Ginca latih tanding bersama Mas Venus. 0-0 kok, jangan berkurang. Iya. Iya. Set pertama. Out. Out. Set pertama dimenangkan Ginca, Ginca 1, Mas Venus 0. Set kedua Ginca servis. Empat.
Set kedua dimenangkan Venus, Venus 1, Ginza 1. Set ketiga, Ginza servis. Thank you.
Kontrol dong. Set ketiga dimenangkan Venus, Venus 2, Ginza 1. Satu, dua. Thank you.
Bang, Pak. Satu no? Keempat dimenangkan kerja kedudukan sama kuat 2-2. Set kelima penentuan. Venus service. Ya, 1-4. Ya, 1-4. Ya, 1-4. Oh, my God.
Pak Waris sama saya mau. Ujung Pak. Mau kerja Pak Waris. Eh. Set kelima dimenangkan Ginza 3 Venus 2.